Hi. Nama saya Khairul. Saya daripada Potong Wetted Feet Jalan Kebun. Okey, sekarang ni kita orang semua dah tahu raya puasa start pada bulan depan lah, bulan 3. So hari raya pada bulan 3. Bulan 4. So kita perlukan kereta yang besar untuk pulang beraya beramai-ramai bersama keluarga yang besar. Okey, kat sini saya akan tunjukkan kereta Izura Premium. Model premium. Harga bodi saja RM69,000 dan kita ada bagi diskaun RM2,388. Term and condition apply. Okey, depan saya ni ialah Izura Premium. Engine 1.6 turbo. Okey, bumbung dia hitam. Side mirror hitam. Side mirror hitam. Spoil rim dual tone. Spoil rim dual tone. Okey. Ini semua rasa peminat Proton semua dah tahulah kereta Izura punya performance macam mana. Dia punya handling memang mantap lah atas jalan raya. Okey, tapi kita jangan lupa kita perlukan kereta yang spacious untuk 7 orang. So saya tunjukkan dalaman Izura punya macam mana. Okey, okay, saya buka pintu. Ini ruang pemandu dan isteri kita duduk sebelah. Second driver. Ini second row. Second row Izura. Okey, kita boleh muatkan 3 orang. Dua dewasa, satu kanak-kanak katakan. Dan third row. Yang paling belakang sekali. Ya, kita boleh masukkan dua orang kanak-kanak. Okey, macam ni. Contohlah kalau kita balik kampung, kan biasa apa yang kita bawa, kan? Luggage bag. Luggage bag ke apa ke? Bag banyak apa semua. So, kita just bendangkan sini. Kita boleh letak banyak bag kat sini sampai atas rooftop pun boleh. Okey. So, dekat sini kalau kita beli Izura ada diskaun RM2,388. Sama itu booking fee cuma RM99 je. So memang mudah. Boleh buat online boleh ataupun datang ke showroom kami PT Skip Jalan Kebun. Okey. Dari segi color variant kita ada beberapa color. Ini ialah color A. So diharap penonton semua bersuas hati dengan pendengar saya. Kalau nak cari kereta besar atau nak balik kampung untuk raya ni, kita carilah kereta Izura Premier. Okey, sekian. Terima kasih. Bye.